Assalamualaikum and good morning guys. Today is our third Syawal. Today I launch again with Fajak. Jak, where we go? We go to Malang Papan. Yeah, big game. InsyaAllah. And we Abang Kid there making a comeback. Okay guys, we going to Ubin first to buy a bit. We'll update you guys again. Okay guys, we reach Ubin. We get our bait ready. Now our first stop, try around here first. See, got any bite. Our Abang Ki just now kena one strike, big strike. But too bad, no luck. Okay, let's try here. Bismillah. Guys, just to update, I just now try to repair my pump. My pump suddenly not working. Then I hang my bait. Suddenly got big take. Alamak, sangkut kalang kabut liao. Ah yeah, then the fish don't know go where already. Sangkut then don't know go where. Set two time. I think that one must be grouper lah. The mouth must be hard already. No luck. First big strike, run away already. Ah guys, first catch, arumugam. Ah tu ada. Where's your mummy? Green eye also can. Cih, green eye. Oh ni green eye ni, tapi arumugam green eye. First catch, release. Shoo. Pam dah mati. Udang mati pun udang mati lah. Dia nak terkam, dia terkam betul. Okay guys, update again. Okay guys, update, no fish yet, no bite, only this morning got two big strike, but no luck. I just caught one mempinang, I caught one arumugam. Ayah, kena. guys. Babaji tu. Baji. I don't want you. I let you go back. Baji. Wait. Shh. Kena game. Ah. Besar tu. Alkat. Ui. Hari ni betul-betul kena game lah kita. Dekat Abdul. Dua kali juga. Becuk. Alhamdulillah. Rupanya kau yang curi-curi eh. Adoi. Alah. Ye, dah boleh taruh racik, dah ada lesen. Okay lah, good size ni. Boleh. Pinggan muat. Hah?
Wih, gigi dia tajam pun. Mantu steel lah. Alhamdulillah. Okay, this one can keep. This one good fish. Ah, dia sudah main, dia sudah main. Alhamdulillah, strike off game dia. Ah, terlepas dah. Rezeki. Duk sini banyak, duk sini banyak. Ah. Sini banyak, aku tak bohong. Alhamdulillah, ada juga. Kit, sini banyak. Cepat. Kena lagi. Alamak. Mempinang. Hah? Taklah ada ni. Too small. We let it go. Mempinang. Adoi. Oh ni MJ Wild, ni MJ Wild. Majan. Alhamdulillah. Eh, okey, ni sini bawah sini ada lagi. Ada lagi tu. Alhamdulillah. Eh, kau trolling ni. Kau trolling. kau busy. Eh, kau ingat ada? Nanti sanggup popel aku. Aku dah cakap dekat bawah. Akhir kau boleh Leo. Ah, becuk besar, good size. Jak, sini jak, bawa kecoh. Ah. Kit, Leo kau kit. Kejap, aku reverse. Sabar Ki, jangan gulung. Up sikit. Hey. Aduh, Ki, busy Ki. Mana kau beli dia?
Ah, dah. Aku dah cakap kit, busy kit. Betul-betul dia tarik. Aku yang ke? Ada dia suruh aku anchor pula. Apa ni orang? Sabarlah. Sabar. Ni wild. Guys, my strike, my strike, my strike, my strike, my kong, my kong. Woi. Alhamdulillah. Eh. Wait. Eh, sini lah. MJ, MJ. Woo. Hah? Aku nampak ya, aku stop lah kat sini. Alhamdulillah. My, my, don't know how many strike already lah. Tapi ya, elok masuk mata. Wah, dia makin malam makin besar aja. Ha? Eh, ada lagi lah air tengah ni. You see, I no more life prawn, so I use octopus. Octopus. Don't know how many weeks already. But my savior lah. No more bait. They were still got bait. Are you lucky I got this octopus? If not, I sit down here only watching them. Alhamdulillah. Guys, got big strike, big strike. Big strike. Aku tolak kau di ikan eh. Kau jangan. Sangkut ini, sangkut ini. Oh. Ah, tu, tu. Alamak. Oh.
Besar siap je. Oh. Ada sakit tu, ada lagi tu bawah tu. Bawah ada lagi. Jatuh ah. Tak mu. Kat kanan-kanan sikit, kanan sikit. Di sebelah kanan, di sebelah kanan tadi. Ini dah cross betiang tu. Okey, okay, aku tak kacang kau. Kau nampak kan? Alhamdulillah. Tak kurang 5. Ah. Ah, ada banyak sini bawah. Ada banyak. Nak kena apa? Ah, banyak sih. Sini-sini je. Aku dah melekat dah kat sini. Alhamdulillah. Sotong. Fish. Huh? Thank you. But the coral down here violent. What's that? Sorry. What's that? One crapu, one parrot. Oh, you don't want ah? Of course. wait, you stay there. Thank you. What you don't want already ah? I got 2 pieces of bait. I know more bait. No more bait. Ah, then you. Octopus. Yeah, just use whatever have ni lah. Oh, blue hind. This called blue hind. Ah. Is it a reef one? Hmm? It's a reef fish. Reef, right? Yeah. Down oh, there. It's also parrot fish. Yep. Oh, okay, nice. So the water I throw ah. Okay bro, thank you. Take care. Okay, enjoy. See you next time. Take care.
Okay guys, now is 7:30. We still carry on fishing without light. Ah, today all out ah. After 1 month break. Okay lah, today not bad. Got few catch. Got good catch lah. Today aja kid me also got big strike. But all one way, don't know go where already. See the night, the sky is so good, so nice. Okay guys, we going to the next stop. We'll update again if got strike lah. Eh. Guys, along the way I caught another MJ. Ooh. Okay lah, good size. Ah. Mana ada kecil lagi MJ? Ah, tahu tak apa? Baru drop. Alhamdulillah. Sorry guys, cannot record. Last minute strike. Sotong survival lah. Tak, nasib baik aku tak buang. Sikit hari tinggal seekor tu. Ya, sikit hari macam malam ngajak tu lah. Bagi song seekor, Abang Man tak nak, aku simpan sampai sekarang. MJ. Mana ya? Tadi dah terlepas eh daripada saksi. Ha? Kau kan boleh nampak cepatlah bintang mana. Dah kau belak. Masih. Aduh. Ha. Okay guys, we safely landed today. Wah, very strong today, all out. This is my catch. Got few whalefish and MJ. Aja also got, kid also got. Okay, power lah today. No kumpau. Okay, thanks for watching guys. Anything, subscribe and like. Thank you.